Halo Kesi, apa kabar? Assalamualaikum Pak Raden ya. Ya, Pak Raden. Ya. Silakan Pak Raden. Selamat Hari Raya pada Pak Raden ya. Ya, ini maaf cakap ya, Pak Raden dah tertukar nomor telepon. Nah, telepon lama Pak Raden ada kronik. Ini baru Pak Raden tes nomor baru ni. Oh, patutlah tadi susah nak tembusi ya. Tidak, ini ada phone baru lah kalau Kesi nampak dekat display tu. Saya tak nampak. Tak nampak. Tak ada ya? Kadang-kadang ada incoming call ke tak ada ya. Syukurlah ini Pak Raden rezeki Pak Raden jugalah kronik baru ni. Ya Pak Raden. Pak Raden nak cerita yang ada sikit kronik kes boleh ke sih? Boleh. Sebelum Pak Raden bercerita, mungkin ada ucapan sikit Hari Raya pada pendengar Misteri 12. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha baik, berkatkan umat Nabi Muhammad SAW dan juga bangsa-bangsa asing pun. I love you all, any race, religion also. We are still Singaporean. Okey, Pak Raden cakap ikhlas. Apa kalau tutur orang apa tahu? Apa ni kalau tutur kata budi bahasa Pak Raden tu agak macam terlanjur, begitu tajam, begitu laser kalau berbual, bukanlah niat nawai itu Pak Raden. Sebenarnya apabila kita bercerita, kadang-kadang kita menjiwai dengan penuh perasaan apa yang kita nak cerita. Sometimes apabila kita cerita keikhlasan tu, kadang-kadang emosi semangat perbualan kita tu datang. Itu yang Pak Raden perbual. Kadang-kadang tanpa sedar mungkin ada kata-kata yang menyinggung dari ujung kaki sampai ujung rambut. Pak Raden minta maaf. I still love you all. Okey, boleh Pak Raden silakan. Teruskan. Silakan. Ini Pak Raden cakap ke kelas. Ini satu yang paling misteri ke si. Itu pasal kan ini apa tahu? Kisah silat pengantin. Ini Pak Raden cakap ikhlas. Sebenarnya Pak Raden pernah hadiri satu silat pengantin. Orang kata-kirakan yang dalam bab apa tahu? Silat pengantin rupanya ada juga kezaliman manusia ke si. Melakukan satu kezaliman tak kala melakukan silat pengantin. Itu pasal Pak Raden cakap kalau boleh zaman sekarang Wak Imam silat pengantin ni sebagai satu tradisi dalam budaya kemelayuan, tapi berhati-hati ke si. Sebab semua orang yang bersilat tu kita tak tahu apa nama itu silat dia tak kala dia bergerak langkah. Adakah silat dia tu untuk memperagakan kebudayaan Melayu dia atau cara untuk dia apa tahu dia katakan Melayu ada udang di sebalik batu ke si. Sebab silat ni adalah satu misteri. Ini kita potong cerita. Apa terjadi sebenarnya waktu Pak Raden pergi pengambilan dalam jurusan silat ni diundang. Jadi Pak Raden sukalah bersilat. Dalam persilatan tu Pak Raden tengok semua ada yang silat, ada yang baiknya. Tapi sebenarnya malang sekali ke si di antara yang hadir, Kesi tahu kan kalau si orang lelaki dengan wanita, isteri apabila pengantin baru kau datang kan, silat is open to every public, you see. Orang yang siapa sudi mampirlah untuk silat, siapa yang pakar dalam gerak langkahnya. Tapi kadang-kadang dalam nawai itu gerak langkah tu, itu pasal manusia ni Kesi. Hati, kadang-kadang hati tu masing-masing kita tak tahu Kesi tu apa terjadi. Ni Pak Raden cakap ikhlas, paling sedih Pak Raden cakap ikhlas terjadi peristiwa ni. Apa yang terjadi waktu lepas orang kira-kirakan dalam persilatan tu, satu daripada orang yang dikatakan pendekar Kesi mungkin, tapi dalam gerak silat dia tu, dalam dia sebelum dia salam gerak langkah dia ke depan waktu orang kompang sedang berbunyi, dalam dia silat langkah tu dia telah pukul ilmu kebatinan pada pengantin laki-laki Kesi. Itu pasal pengawal-pengawal pengantin pesilat mesti nak ada juru pengawal yang hebat Kesi. Sebab kita bukan saja nak tengok gerak langkah silat tu menderhaka seperti melawan raja sehari, tapi kita nak tahu cara gerak permainan batin dia tu Kesi. Jadi apabila dia langkahkan silat tu, waktu dia gerak untuk silat untuk ke depan, menghadap berdepan kan silat kan melangkah kiri, melangkah kanan, buka bunga silat. Tapi dalam dia buka bunga kita tu, dia hentam Kesi dari dalam gerak-gerak dia tu, dalam gerak-gerak jurusan pukulan telah pergi dekat pengantin tu Kesi. Dia tak menganiaya pengantin perempuan, dia menganiaya pengantin laki-laki. Mungkin apa tak Kesi, ini adalah musuh dalam selimut kepada pengantin laki-laki itu. Malam tak berbau. Bila lepas habis dalam persilatan tu, Kesi tahu apa, bila dia balik malam, orang kata kirakan bila dalam dia balik 2-3 hari, Kesi tahu apa tak, dia batuk je muntah darah Kesi. Itu pasal aku tahu maknanya dia dipanggil apa tahu jurusan pukulan batin yang dalam. Ada juga Kesi orang yang pakar melalui ini dipanggil silat di depan mata, tapi main jurusan angin Kesi. Orang kata jadi melepaskan pukulan angin yang berbisa yang tak nampak Kesi. Jadi akhirnya bila dia balik
apa terjadi KC? Kesian nak baru nak ni jangan ingat Pak Din cerita living couple pula, termasuk bab living couple. Baru nak bermanja kan, honeymoon malam-malam. Apa terjadi KC? Si husband dia orang kata kira-kira muntah darah KC. Muntah darah tu ibarat tak real fresh blood tau KC. Dan apa terjadi? Bila ludah sikit dia darah. Jadi dia cakap dengan isteri dia, kesian dia tak katil lah, astagfirullahaladzim. Ada juga orang zalim tam orang dengan silap pengantin. Dan kau orang tu tengah celebrate nak berkahwin, kau nak buka silap pengantin, memperagakanlah cara kebudayaan. Janganlah dalam silat kau tu kentam orang cari ilmu kebatinan. Jadi apa terjadi KC? Apa nak buat? Bila dia minum, dia batuk-batuk sekali, isteri dia tanya, abang, orang kata apa yang terjadi ingat abang? Tak tahulah, badan abang apa jantung macam bisu, badan abang berasa macam bahang panas gitu. Lepas tu dia kata, jangan abang nak demam tak? Kesian malam pertama. Bila dia batuk aja, dia sekali dia cakap, ya dari darah ni. Alamak, blood, what happened to me? Orang kata kan. Sekali bila dia ludah lagi, darah dia beku KC. Itu pasal dia cakap, apa jadi? Aku tak ada sakit tak? Tak ada apa ni? Orang kata, jadi tapi ada tanda dia bila dia buka dada, isteri dia kesian nak urutkan dada, isteri nampak ada 5 cap pukulan jari KC, macam orang tamprin. Jadi maknanya pukulan dia tu menampakkan lambang 5 bentuk jari yang bayang-bayangan jari. Jadi the effect of the pukulan jari dalam dia silat tu, dia main gerak-gerak dia hentam, dah masuk KC. Sebab apa? Mungkin yang penjaga pengawal pengantin tu tak pakar untuk menghadapi orang kata pukulan batin waktu orang main gerak KC, gerak silat. Sebab apa? Pukulan batin is an unseen punya impact KC, that you feel like a normal when people do the silat, but there's something like a chop dia kasih tau KC. Orang kata itu pasal jangan main itu dipanggil apa tau? Pukulan angin, orang kata jurusan yang amat dalam KC, yang nampak seperti gerak tapi dah menjadi senjata apabila dia gerakkan silat tu. Apabila dia melayangkan gerak silat tu, dia dekat bunga dia hentam, dekat bunga dia hentam. Jadi satu macam punya angin tajam yang begitu berbisa dah masuk. Dan lepas tu dia dah jadi muntah darah KC. Lepas tu mak dia cakap, baik kita ikhtiar dululah nak pergi hospital tak? Dia cakap, habis tu anak laki dia cakap, mak, dia cakap dengan mak tu, saya tak ada sakit mak, saya tahu mak, sini tak ada sakit apa-apa. Jadi dengan izin Allah Ta'ala, ni dipanggil ni baru Pak dia dapat kes kronik, bukan living couple. Orang kata kes kronik biasa, ni living couple tengah anak baru honeymoon, malam pertama husband dia pula kena muntah darah KC. Jadi apa nak buat? Pak Raden datang, dia panggil Pak Raden, boleh tolong tak Pak Raden? Apa terjadi dengan ini? Adakah dia muntah darah ke atau orang sihir? Orang ingat dia kena sihir sedih. Mak mertua dia cakap, jangan dia kena buatan orang tak ni? Orang kata kirakan, alih-alih bengik nampak kesian. Orang kata malam pertama sedih aku. Jadi apa nak buat? Pak dia tengok, dalam gitu dia kata tak apa, panggil saya. Jadi bila Pak Raden hadir, datang, ni Pak dia cakap ikhlas. Pak dia cakap, kau buka dada kau, orang kata kesan, orang kata kirakan, buka baju kau. Sekali Pak dia tengok betul-betul satu macam punya merah-merah dot-dot, orang kata yang begitu dahsyat sekali. Orang kata yang ada, tahu macam kita sepak orang, when you give a tight slap on the people, of course there's a kind of impact kan, macam ada 5 jari dekat muka kita. Kelak tu orang dia kulit putih melepak pula, makin nampak clear lah. Kalau dia mungkin hitam manis, mungkin nampak juga tapi tak clear. Jadi dia kat Pak Raden tengok, Pak Raden macam ada garisan bentuk jari dekat badan saya. Dia tengok, astagfirullahaladzim, Pak cakap ini pukulan ni, ini pukulan jurus. Jadi apa terjadi? Pak dia cakap kau diam dulu, orang kata kau baring lah. Jadi Pak Din buang dia punya apa tahu, pukulan bisa daripada persilatan atas pengantin, pukulan dia bisa dari orang yang pandai bermain silat, tapi tujuan untuk menjahanamkan orang kata apa tahu si pengantin KC. Dan akhirnya kronik kes sudah disettle. Tujuan motif kita Pak Raden ni ikhlas, itu pasal kalau kita baik silap para pengantin, kalau laki-laki kalau nak bersanding kita, itu pasal orang Melayu kata sediakan payung sebelum hujan. You must have your body shield, because orang yang datang silat is a member of the public. Kau tak tahu siapa orangnya. Kadang-kadang ada yang .com, ada silat yang ada kronik pula dan bebek entam kita pula. Ini dipanggil apa tau KC, memperagakan silat untuk budaya pengantin, tapi sambil menyelam minum air, ibarat mujur lalu
tu cerita patah pengantin yang tak berdosa, mungkin dia bermusuh dengan sesiapa tapi dia kena pukulan. Tapi kronik kes lah saya Pak, dia berhentikan pukulan bisa yang dipukul oleh pengantin. Kalau lambat ke si mak cakap dia kena bahagian jantung putus, kullu nafsi za'iqatil maut, maka hidup matilah dia, hidup akan mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi nasib baik alhamdulillah berpantang maut, bukan berpantang apa tak, berpantang maut sebelum ajal. Tuhan nak panjangkan umur dia, dan mungkin Tuhan ni kesian, dia baru nak living couple, orang kata baru nak rasa apa jadi suami isteri. Akhirnya berkat jodoh mereka halal, selamatlah hidup mereka, dan Pak Rin dapat settlekan kes kronik orang yang dalam bersanding tu dia telah dipukul lagi antara gerak-gerak para pendatang dan telah dipukul oleh salah satu daripada orang yang telah mempamerkan silat pengantin. Tapi dalam pengantin dia tu dia mempunyai satu pukulan yang amat berbisa cara gaib, menjadikan satu angin yang racun yang dalam ke si. Itulah kadang-kadang keistimewaan orang-orang zaman dulu. Masih ada juga orang pakar. Tapi kalau boleh Pak dia cakap siapa-siapa nak nyanyi janganlah nyanyi orang waktu tengah pengantin tak baik, kesian lah. Orang tu baru nak lepas jadi hidup membujang. Itu saja kronik sudah disettle. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih pada Pak Radin.